Baik, kita mulakan surah Az-Zukhruf mulai daripada ayat 31. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hah? 32 ya? Kedua, Ahum Yaksimuna. Okey. 32. Okey, kita mulakan ya surah Az-Zukhruf mulai ayat 32. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahum, adakah mereka yaksimuna, mereka membagi-bagikan, rahmata akan rahmat Rabbika, Tuhan engkau. Nahnu, kami, qasamna, telah kami bahagikan, bainahum, di antara mereka, ma'isyatahum, akan penghidupan mereka, fil hayati, dalam kehidupan, ad-dunya, dunia, wa rafa'na, dan telah kami tinggikan, ba'dahum, sebagian mereka, fauqa ba'din, atas sebagian, darajat, beberapa darjat, liyattahiza, supaya ia mengambil, ba'duhum, oleh sebagian mereka, ba'don, akan sebahagian, sukhriya, kemudahan, warahmatu, dan rahmat, Rabbika, Tuhan engkau, khairun, lebih baik, mimma, daripada apa yang, yajma'un, mereka kumpulkan. Simak semula ya. Ahum yaksimuna rahmata Rabbika, adakah mereka membagi-bagikan rahmat Tuhan engkau. Contohnya, kenabian itu adalah rahmat Allah. Adakah mereka yang membagi-bagikan pangkat kenabian itu? Contohnya, ya. Nahnu qasamna, kami telah kami bahagikan, bainahum, di antara mereka, ma'isyatahum, akan penghidupan mereka, fil hayati dunya, dalam kehidupan dunia.
Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din. Dan telah kami angkatkan sebahagian mereka atas sebahagian darajat, beberapa darjat. Yattahiza ba'dahum ba'dah, supaya ia mengambil oleh sebahagian mereka akan sebahagian sukhriya, ya, kemudahan. Baik. Rahmat, salah satu daripada rahmat itu ialah pangkat kenabian. Ya, Nabi, seorang manusia telah diiktiraf oleh Allah Ta'ala sebagai Nabi dan Rasul. Itu adalah rahmat yang Allah bagikan. Dan mereka juga dalam segi kehidupan, ya, siapa yang membagi-bagikan kedudukan kehidupan ini kalau tidak Allah? Ya. Contohnya, Allah menjadikan sebagian mereka ada yang kaya dan sebagian mereka ada yang fakir. Allah angkatkan sebagian mereka atau tinggikan sebagian mereka darjatnya, yaitu dengan kekayaan. Apa tujuannya? Ya, supaya si kaya ini dapat kemudahan daripada yang fakir dalam segi, ya, urusan kerja dan sebagainya. Ya, kalau seandainya semua kaya, siapa yang nak bekerja? Ya. Siapa yang nak membuat, nak membantu untuk membuat rumah dan sebagainya? Ya, untuk menguruskan kebun, untuk menguruskan itu dan ini. Siapa yang menguruskan itu kalau tidak si kaya itu mengambil buruh-buruh daripada mereka yang fakir, mereka yang miskin? Siapa yang mengatur hal ini? Ya. Kalau Allah semua jadi raja, siapa nak jadi rakyat? Ya. Jadi pendek kata inilah yang dikatakan dalam ayat ni. Allah yang membagi-bagikan kehidupan, ya, pada kehidupan dunia ini. Ada yang ditinggikan darjatnya, ya, ada yang rendah. Tujuannya masing-masing dapat saling memerlukan. Ya. Seorang yang kaya raya, sudah tentu ia di bawahnya ramai pekerja. Jadi pekerja ini adalah di antara mereka yang, ya, fuqara atau di antara mereka yang fakir. Mereka nak mengharapkan, ya, pekerjaan. Jadi si kaya ini dapat memberikan pekerjaan kepadanya. Itulah tujuan Allah tinggikan atau angkat derajat-derajat itu. Ya, jadi masing-masing dapat saling melengkapi. Tapi ingat, wa rahmatu rabbika khair, dan rahmat Tuhan kau itu adalah lebih baik, yaitu surga. Ya, surga itu di sini, rahmat di sini ialah surga pula. Surga Allah Ta'ala itu adalah lebih baik mimma yajma'un, daripada apa yang mereka kumpulkan. Seandainya, ya, orang-orang yang paling kaya di dunia ini tapi mereka kufur, ya, besok di akhirat mereka akan tahu, ya, tak ada artinya, tak ada nilainya, ya, kekayaan itu, ya, bila dia melihat rahmat Allah Ta'ala yang disediakan lebih baik daripada apa yang telah dihimpunkan di dunia. Terkadang pun di dunia kita dapat merasai, ya, dengan kekayaan yang ada, dengan, ya, harta yang ada, kadang tidak dapat nak membantu kita. Ya, kadang di antara mereka tak dapat nak merasai kekayaan itu. Disebabkan apa? Disebabkan oleh penyakit yang diderita. Tak sembuh-sembuh, tak elok-elok. Ya. Akhirnya membawa kepada kematian. Ya. Kalau doktor mereka boleh beli, doktor pakar pun boleh beli, hospital pun dia boleh beli. Tapi, ya, semuanya itu tidak
yang dapat untuk menyembuhkan penyakitnya. Jadi tidak ada erti. Ya, di situ dah nampak tidak ada erti lagi dah kekayaan itu. Ya. Jadi di situ dah kita dapat nilai. Inilah ayat yang Allah beritahu kepada kita. Baik, sama ayat selanjutnya, ayat yang ke-33, walaulah, dan jikalau tidak, an bahawa, yakunu, ia ada, annas, manusia, ummatan, umat, wahidatan, yang satu, la ja'alna, nescaya telah kami jadikan, nescaya telah kami jadikan, liman, bagi orang yang yakfuru, ia kufur, birrahman, dengan yang maha pemurah, li buyutihim, bagi rumah-rumah mereka, sukufa, sukufa, atap, bracket bumbung, min fiddah, daripada fiddah, itu daripada perak, wa ma'arija, dan tangga-tangga, alaiha, atasnya, yazharun, mereka naik. Baik. Walaulah an yakuna nasu ummatan wahidatan, dan jikalau tidak bahawa ia ada manusia satu umat yang satu, la ja'alna liman yakfuru, nescaya telah kami jadikan bagi orang yang ia kufur birrahman, dengan Tuhan yang maha pemurah, li buyutihim, bagi rumah-rumah mereka, sukufa, atap, min fiddah, daripada perak, wa ma'arijah, dan tangga-tangga, alaiha, atasnya, yazharun, mereka naik. Tangganya juga daripada perak, atapnya juga daripada perak. Jadi ayat ini bermaksud, dan sekiranya bukan kerana hendak menghindari manusia menjadi umat yang satu, iaitu dalam kekafiran, tentulah kami iaitu Allah akan buatkan bagi orang-orang yang kafir kepada Tuhan yang maha pemurah itu, rumah mereka terdiri daripada atap perak, tangga perak yang mereka naiki. Jadi sebab itulah Allah maha adil. Kalau seandainya kenapa Allah tidak jadikan semua manusia ini satu faham kekufuran, semua kafir. Kalau semua kafir, pendek kata, mereka akan menjadi orang yang kaya raya dengan
dikatakan oleh Allah Ta'ala dengan beratapkan fiddah, perak, dan bertanggakan fiddah juga, iaitu perak. Ya. Sebab itu, ayat di atas menerangkan, ya Allah yang mengatur. Allah yang mengatur kehidupan, ada yang kaya dan ada yang miskin. Kemudian sama lagi, li buyutihim, dan bagi rumah-rumah mereka, abwaban, pintu-pintu, wasurura, dan tempat-tempat duduk, alaiha, atasnya, yattakiun, mereka bersandar. Wali buyutihim, dan bagi rumah-rumah mereka abwaban, pintu-pintu. Mana pintu-pintu ni? Pintu daripada fiddah tadilah, perak. Ini sebab ayat ni sambungan tadi. Ya, atapnya perak, tangganya perak, pintu-pintunya perak. Ya. Wasurura, dan juga tempat-tempat duduk pun perak. Alaiha, atasnya, yattakiun, mereka bersandar. Mana mereka bermegah-megah, ya, dengan kekayaan itu. Ya. Kalau semuanya, ya, macam tu, ya, siapa yang nak bekerja? Tak ada siapa yang nak bekerja. Siapa yang nak tanam padi? Ya, semua orang tak nak tanam padi. Yang nak diupah pun tak ada. Nak upah orang tanam padi pun tak ada. Orang semua dah senang, tak nak, ya, pergi sawah. Tak nak tanam sayur, tak nak bertani, tak nak menternak. Ya, apa akan jadi? Ya. Sebab itu Allah sudah atur. Baik, sama lagi. Wa zuhrufan, dan perhiasan-perhiasan. Wa'in, dan di sini, dan tidak. Boleh letak dan tidak lainnya. Kullu zalika, tiap-tiap itu. Lama, melainkan. Mata'u, kesenangan. Al-hayati dunia, kehidupan dunia. Wal akhirah, dan akhirat. Inda rabbika, di sisi Tuhan engkau. Lil muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa. Baik. Wa zuhrufan, dan perhiasan-perhiasan. Ya, maknanya ayat ini masih bersambung lagi dengan ayat sebelumnya. Bukan saja pintunya perak, tempat duduknya perak, tapi juga wa zuhrufan, dan perhiasan-perhiasan. Allah buatkan perhiasan-perhiasannya pula daripada emas. Ya. Wa in kullu zalika lama mata'ul hayati dunya. Dan tiada lain, tiap-tiap itu, melainkan kehidupan, kesenangan kehidupan dunia.
Ya. Wal akhirah, wal akhirah ini dah lain. Ya. Maknanya kesemua itu kalau nak tahu itu hanya ya kesenangan kehidupan di dunia sahaja. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Dan akhirat di sisi Tuhan engkau bagi orang-orang yang bertakwa. Maksudnya akhirat itu Allah sediakan nikmat itu kepada orang-orang yang bertakwa di dunia. Ya, orang yang bertakwa ialah mereka yang memelihara diri mereka daripada apa-apa yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Maknanya mereka memelihara diri daripada mempersekutukan Allah, memelihara diri daripada perkara yang diharamkan Allah. Ya. Itu adalah sifat ya orang-orang yang bertakwa. Jadi akhirat besok ya adalah Allah sediakan untuk orang yang bertakwa. Sedangkan segala perhiasan kesenangan ya yang ada di dunia ini semua hanya kesenangan sementara kita berada dalam kehidupan dunia. Dan kita perlu ingat juga ya, surah yang kita baca ni surah Az-Zukhruf. Jadi Zuhruf ini, inilah ayat yang menyebut Zuhruf ni. Zuhrufan ni Zuhruf, mana perhiasan. Jadi nak menerangkan ya, surah Zuhruf ini ya, pada ayat ini berkaitan dengan ingat segala ya kesenangan, kemewahan, perhiasan dan sebagainya yang ada di dunia ini semuanya adalah kesenangan sementara kita berada di dunia. Tapi kalau ya kita ya lupa kepada akhirat, maka rugilah kita. Sebab ya kesemua perhiasan itu hanya dunia sahaja. Lepas tu ya kita akan menemui kerugian yang besar. Sebab itu ya diterangkan di sini ujung ayat ini lil muttaqin. Akhirat itu lil muttaqin Allah sediakan. Jadi di akhirat Allah sediakan kehidupan yang senang, yaitu syurga untuk orang-orang yang bertakwa. Baik, sama lagi ayat yang ke-36. Waman dan barang siapa Ya'shu ia berpaling dari zikri Rahman, mengingati yang maha pengasih, yang mengingati yang maha pemurah. Ar-Rahman, zikri mengingati Ar-Rahman yang maha pemurah. Nuqayyid, kami adakan, lahu baginya, syaitan, bahwa maka ia, lahu baginya, qarin, teman. Atau untuk cantikkan bahasa, ya, jadi teman. Biasa mas mula ya. Wa may ya'su an zikri Rahman, dan barang siapa ia berpaling dari mengingati ya, yang maha pemurah, iaitu Tuhan yang maha pemurah. Ia diterangkan dalam tafsir ya, orang yang ia berpaling dari mengingati Ar-Rahman, iaitu orang yang berpaling daripada Al-Quran. Nuqayyid lahu, ya, kami adakan baginya syaitan, wa huwa lahu qarin, maka ia baginya jadi teman. Sebab itu kalau rumah tidak ada didirikan solat dan tidak ada bacaan Quran,
rumah itu sudah dianggap sebagai kubur. Ya. Sebab itu Nabi kata, la taj'alu buyutan kuburan. Jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu sebagai kuburan. Kuburan ni maknanya rumah tu tak ada orang dirikan solat. Tak ada orang yang membaca Al-Quran. Kalau dah solat tu adalah bacaan Quran. Ini kalau dah tak solat, mana ada bacaan Quran lagi. Ya. Jadi, kalau orang yang sudah berpaling daripada mengingati Allah ni, Allah adakan untuknya syaitan. Jadi rumah tu dah jadi rumah syaitan sebagai temannya. Syaitan sebagai teman. Dialah yang membisikkan sesuatu kepada penghuni rumah itu. Ya. Jadi dalam ayat ini keumumannya kalau seseorang itu sudah berpaling daripada mengingati Allah atau berpaling daripada Al-Quran, dah tentu siapa temannya. Temannya ialah syaitan. Quran itu mengajak kepada jalan yang lurus, sedangkan syaitan itu mengajak kepada jalan yang bengkok, yang menyimpang daripada jalan Allah. Itulah teman dia. Seseorang itu kalau dah tak solat, dah tak baca Quran, dua perkara ini dah cukup, maka dia sudah berteman dengan syaitan. Itu kadang orang kata korin ni apa korin? Korin ni teman. Tapi korin ni lebih teman, teman syaitan. Macam itulah korin. Kalau orang sahabat, dia ada sahabat, itu baiklah sahabat. Ini kalau dah sahabat dan disebut sebagai korin, mana korin itu adalah teman syaitan. Macam itu. Baik, sama lagi. Wa innahum, dan bahawasanya mereka la yasuddunahum, sungguh mereka menghalangi akan mereka. Sungguh mereka menghalangi akan mereka. Anis sabil, dari jalan. Wayah sabuna, dan mereka sangka. Annahum, bahawasanya mereka muhtadun, orang-orang yang terpimpin. Baik, saya masuk mula ya. Wa innahum layasuddunahum anis sabil, dan bahawasanya mereka sungguh mereka menghalang akan mereka dari jalan. Maknanya kalau dah sahabat tu sahabat syaitan, syaitan ini sudah tentulah mereka akan menghalangi mereka daripada jalan petunjuk. Wa yahsabuna annahum muhtadun, dan mereka sangka bahawasanya mereka orang-orang yang terpimpin. Mereka menyangka dialah betul jalannya. Jadi kita kena beri gambaran bahawa syaitan ini jangan kita gambarkan hanya jin. Bila sebut syaitan tu jin, itu gambaran yang salah. Sebab syaitan ini
Dia bukan makhluk. Syaitan ni adalah perangai. Ya. Perangai kejahatan. Itu makna syaitan. Yang makhluk tu siapa? Manusia makhluk. Jin makhluk. Malaikat makhluk. Ya. Jadi, ya, syaitan ini bukan makhluk. Syaitan ini hanya gelaran. Perangai kejahatan. Ya. Macam iblis, nama dia memang iblis. Ya. Tapi, perangainya sehingga digelarkan sebagai syaitan. Perangai jahatnya tadi, maka bergelarlah syaitan. Itu maknanya syaitan itu adalah gelaran kejahatan. Jadi siapa yang menghalangi mereka dari jalan petunjuk ini? Sudah tentulah terdiri daripada jin dan manusia. Jadi kawan-kawan manusia yang bertopeng semua topeng syaitan, mengajaklah atau menghanyutkanlah mereka dari jalan yang betul. Dan mereka rasa happy, rasa seronok. Kerana apa? Kerana meninggalkan agama. Kerana tidak mengikut hukum-hukum agama. Jadi mereka rasa happy, seronok sangat. Okay. Dia bila beragama dia rasa terikat. Tak boleh minum arak, terikat. Kemudian asyik nak solat dia terikat waktunya. Jadi bila dia lepaskan semua itu, dia rasa happy, seronok. Dia rasa sekarang jalan dia dah betul. Dia sangka dia dah betul lah jalan dia. Siapa kawan-kawan dia? Kawan dia ialah manusia-manusia yang sama syaitan macam mereka. Sama jahat macam mereka. Jin ni, dia tidak merupa tapi dia membisik. Dia membisikkan. Dia memberikan idea-idea. Idea tu bukan idea baik, idea yang tak baik. Yang kawan-kawan manusia ni, ni yang mendorongkan saya jadi syaitan-syaitan yang berupa manusia. Ada ayat surah apa yang dikatakan dalam Quran ni, saya lupa ya. Syayatina minal jinni wal insi. Syaitan-syaitan daripada jin dan manusia. Jadi syaitan itu terdiri daripada jin dan manusia. Ya. Dalam surah surah Ta'awuz, yang dikatakan dalam akhir surah itu, minal jinnati wan nas, daripada jin dan manusia. Ya. Surah An-Nas. Baik, sama lagi ya. Hatta, sehingga. Iza, apabila. Ja'ana, telah datang ia kepada kami. Telah datang ia kepada kami. Qala, telah berkata ia. Ya laita, hai, alangkah baiknya jikalau. Banyak maknanya. Ya laita, hai, alangkah baiknya jikalau. Saya ulang kalau tak tertulis. Ya laita, hai, alangkah baiknya jikalau. Baini, di antaraku. Wa bainaka, dan di antara engkau. Bu'da, sejauh. Sejauh masyriqaini. Dua masyrik.
bracket timur dan barat. Fabisa, maka seburuk-buruk. Al-Qarin, teman. Baik, saya mak semula ya. Hatta iza ja'ana. Sehingga apabila telah datang ia kepada kami. Maknanya, jalan kekufuran, jalan kesesatan yang dia ikut dan layan kawan-kawan tadi. Membawalah kepada ajal, mati. Ya. Dan pada hari kiamat, dia akan datang kepada kami, kata Allah. Kami itu Allah. Ya, ia akan datang kepada kami. Pada masa itu, orang ini akan berkata apa? Qala, telah berkata ia. Ya laita. Hai alangkah baiknya jikalau baini di antaraku wa bainaka dan di antara engkau bu'dal masyriqaini, sejauh dua masyrik. Mana sejauh timur dan barat. Jadi cukup menyesal dia di akhirat kerana dia mengikut sipulan itu, kawan sipulan itu yang selalu membawa dia khayal dengan keduniaannya. Ya. Maknanya, ya, duit ada, berbelanja, ya, ke sana kemari, happy lah ke sana kemari dengan kawan yang melupakan Allah. Jadi besok di akhirat dia kata dengan bahasa itulah, hai alangkah baiknya jikalau di antaraku dan di antara engkau sejauh dua masyrik. Kalau engkau jauh daripada alangkah baiknya kalau engkau jauh daripadaku sejauh timur dan barat. Aku tak jumpa engkau dulu. Ya, alangkah baiknya kalau aku tak jumpa engkau dulu. Ya, kat dunia. Ya, punca engkau lah. Ya, aku jadi begini. Aku hanyut. Aku menyesal. Ya, sekarang ni aku menyesal kerana engkau. Macam itulah dia menyesal. Dan bertemankan kawan yang menghanyutkan dia dengan kekufuran dan kesesatan. Wabi sal qarin, maka seburuk-buruk teman. Itulah seburuk-buruk teman. Jadi dalam kategori ayat ini, bila menyebut perkara qarin ataupun teman ini, ia boleh membawa kepada kebahagiaan di akhirat. Kadang dengan teman-teman itu, ia boleh membawa kita ke syurga. Sebab teman-teman yang membawa jalan, keimanan, ketakwaan. Tapi teman-teman juga boleh membawa kita kepada kehancuran dan seksaan di akhirat. Sebab itu kita nak, teman ini, dia kuasa dia lebih kuat daripada orang tua. Kita kadang sebagai orang tua pun, belum tentu kita dapat melentur anak-anak kita dengan baik. Tetapi cakap teman itu lebih mempengaruhi, lebih didengar oleh si anak-anak ini daripada orang tuanya. Sebab itu qarin ini, atau disebut teman ini, kadang boleh membawa kepada kebahagiaan, kadang boleh membawa kepada kecelakaan. Jangan kita sangka kerana ayahnya seorang Nabi, maka anak-anaknya semuanya baik seperti Nabi. Tak. Jangan kita gambarkan macam tu, salah. Contohnya, Nabi Nuh alaihissalam. Anaknya yang bernama Kan'an tak dengar cakap. Dia tak nak dengar nasihat orang tuanya.
walaupun orang tuanya itu seorang nabi dan rasul, dia tak nak dengar cakap orang tuanya. Ya. Nah, sebab itu jangan kita mentafsirkan seseorang yang baik, tapi kita mentafsirkan begini, alah dia cakap, dia tengoklah keluarga dia, bukan dia boleh boleh didik pun keluarga dia. Jadi kita boleh gambarkan, mungkin dia sudah didik, mungkin dia sudah nasihatkan, tapi keluarga itu tidak mau dengar nasihat dia. Jadi takkan dia nak berdiam diri tanpa menyampaikan nasihat kepada orang lain. Jadi kita jangan tafsirkan macam tu. Kemungkinan dia sudah menasihatkan keluarganya, tapi keluarganya tak nak dengar nasihat dia. Jadi dia tetap jalankan tugas untuk memberi nasihat kepada orang lain. Watawa sabil haq, watawa sabis sabri. Berpesan-pesan dengan kesabaran, dengan kebenaran, dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Itu maknanya dia tetap teruskan untuk memberikan pesanan kebenaran itu kepada orang-orang. Dan juga dia berpesan itu juga terpaksa menanggung risiko. Risiko itu adalah kesabaran yang perlu yang kuat pada diri seseorang. Sebab Nabi kata apa? Qulil haqqa walau kana murra. Katakanlah walaupun benda itu pahit. Katakanlah yang benar walaupun itu pahit. Jadi sampaikan juga meskipun pahit. Baik, kita tandakan sampai ayat 38 dulu lah. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi. Jadi itu berkaitan dengan Qorin. Memang cantik lah ayat ini. Jadi dalam kita mencari teman tu berhati-hatilah. Supaya apa? Kita tidak terjerumus kepada apa yang dimaksudkan dalam ayat ini. Ini kawan yang membawa kesesalan di akhirat. Jadi itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah malam ini, insyaAllah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu